Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dr. Saiful ni. Hari ini merupakan satu hari bulan Januari 2026. Selamat menyambut tahun baru saya ucapkan kepada seluruh rakyat Malaysia dan juga kepada terutamanya kepada pelanggan kami di klinik pakar kakanan Dr. Saiful dan juga kepada followers kami di channel YouTube ini. Selamat menyambut tahun baru. Semoga tahun ini akan memberi kebaikan yang lebih kepada kita semua sekeluarga dan juga kepada anak-anak kita supaya mereka lebih berjaya dan sihat sentiasa Hai, ramai kanak ibu bapa mengambil kesempatan cuti sekolah sebegini dan juga cuti tahunan untuk balik kampung ada yang pergi bercuti keluar negara, dalam negara dan sebagainya jadi pada hari ini saya akan bincangkan secara ringkas berkenaan dengan apakah persediaan kesihatan yang perlu ada, yang kita perlu buat untuk anak-anak kita sebelum kita memulakan cuti yang panjang stay tune Pertamanya jika anak kita tidak berapa sihat sebelum kita memulakan cuti ya, mereka, a, macam ada demam sedikit, batuk-batuk sedikit, saya sarankan supaya membawa berjumpa doktor sebelum kita memulakan perjalanan cuti kita untuk membuat pemeriksaan secara lebih detail sama ada anak-anak kita itu memerlukan rawatan atau tidak, ya, mungkin dia ada demam, ada jangkitan tekak dan sebagainya, jadi perlu untuk doktor membuat pemeriksaan dan memberikan ubat yang uh, berkenaan. Dan juga jika anak kita agak sakit yang agak kuat Ya, doktor boleh memberikan saranan sama ada percutian kita atau balik kampung kita perlu ditangguhkan untuk memberi rawatan sebelum anak kita betul-betul uh, sihat sebelum kita boleh uh, memberi kebenaran untuk kita balik kampung. Ya, jadi penting untuk kita pastikan jika anak kita tak berapa sihat untuk terus berjumpa doktor sebelum kita memerlukan uh, cuti yang panjang itu. Seterusnya adalah disarankan untuk para ibu bapa memberi vaksin-vaksin tambahan seperti vaksin influenza dan vaksin chickenpox contohnya kepada anak kita sebelum mereka kita bercuti bersama mereka kerana dengan memberi vaksin ini memberi perlindungan kepada anak kita daripada terkena jangkitan-jangkitan yang saya nyatakan tadi. Namun begitu adalah disarankan supaya vaksin ini diberi dua minggu sebelum kita uh, bercuti sebab badan kita mengambil masa uh, badan anak kita mengambil masa untuk develop antibody daripada uh, vaksin tersebut jadi kita beri se satu hari sebelum kita bertolak nak, nak ambil, jadi mungkin dalam masa percutian itu, badan kita belum lagi badan anak kita lagi belum develop fully protection uh, daripada vaksin tersebut seterusnya saya akan bincangkan beberapa ubat-ubatan penting yang perlu dibawa uh, oleh ibu bapa semasa bercuti bersama anak-anak kita. Pertamanya ubat-ubat yang anak kita sentiasa makan ya. Kemungkinan anak kita mengalami penyak penyakit-penyakit tertentu di mana mereka memerlukan makan ubat secara berterusan ya. Contohnya anak kita ada congenital hypothyroidism di mana kurang hormon tiroid semenjak lahir dan anak kita perlu memakan hormon tiroid secara berterusan. Begitu juga jika anak kita ada penyakit sawan, ya, epilepsi di mana mereka memakan ubat sawan tu hari-hari. Jadi pastikan ubat tu dibawa untuk kita terus memberi ubat-ubat tersebut. Atau anak kita ada asma di mana mereka memakan inhaler. Pastikan inhaler tu dibawa bersama dan uh, ubat-ubatan tu terus dibagi untuk memberi kesihatan yang berdusan ke kepada anak kita. Okay. Uh, seluhnya adalah ubat demam ya. Ubat demam merupakan ubat uh, yang biasa kita beri kepada anak kita apabila anak kita demam. Jadi kita sarankan untuk bawa ubat ni paracetamol contohnya. Ah uh, jika anak kita demam sedikit-sedikit kita boleh bagi uh, paracetamol tu atau anak kita sakit ya. Mungkin dia terlanggar ke apa dia, uh, ada lebam sikit dia. Sakit boleh menggunakan uh, paracetamol untuk uh, meredakan kesakitan kesakitan mereka. Itu juga ada um, kita boleh sarankan uh, ubat demam yang dalam bentuk suppository yang masuk ikut belakang tu pada mereka yang anak kita yang susah sangat untuk makan ubat uh, dan kita boleh gunakan suppository itu untuk memberi ubat paracetamol tersebut. Ya setrusnya uh, ubat batuk ya uh, kalau anak kita ada asma dia dah pakai inhaler yang mentolin tu saya rasa ubat tu semadai untuk kawal untuk kontrol batuk dia jika mereka develop uh, batuk tapi ada juga anak-anak uh, <coughs> kita yang tidak Uh, menggunakan inhalers tu jadi kita boleh supply bau ubat batuk seperti sabutamo atau difenhidramine untuk standby jika anak kita uh, batuk ya seterusnya ubat sesema di mana jika anak kita mengalami sesema kita boleh bagi ubat sesema tersebut dan juga selalunya kita juga bagi buat sesama yang boleh kontrol uh, alergi juga. Bila ya. Biar kita tak tahu bila kita bercuti, anak kita develop alergi. Alergi ni berlaku pada kulit macam gelgata tu. Atau dia salah makan ke develop gelgata atau alergi kulit. Itu juga dengan alergi mata. Mata mereka gatal dan sebagainya menunjukkan dia ada alergi mata. Dan juga bersin-bersin. Jadi kita boleh gunakan ubat sesama tu seperti desloratidin ya, untuk mengawal simptom-simptom yang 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 nyatakan tetapi jika alergi itu agak kuat di mana mereka susah nafas berbunyi nafas mereka saya sarankan untuk membawa berjumpa doktor untuk rawatan seterusnya uh, seterusnya adalah ubat probiotik ya. selalu saya sarankan untuk para ibu bapa untuk membawa probiotik ini boleh diberi jika anak kita mengalami sakit perut, ya, muntah-muntah, salah makan, cirit biri dan sebagainya. Dan juga kita boleh guna sendiri probiotik itu untuk merawat uh, uh, sakit perut salah makan dan sebagainya uh, kita boleh beri kepada anak kita jika mereka mengalami simptom-simptom tersebut ya begitu juga dengan uh, ORS oral rehydration salt air garam orang kata juga boleh diberi kepada mereka jika mereka mengalami uh, cirit-birit atau muntah-muntah uh, seterusnya um antibatik ya. ni uh, selalunya kita tidak perlu untuk memberi atau bawa jika jika kita punya kecurian itu agak singkat ya dan kita boleh assess klinik <coughs>, berjumpa doktor jika anak kita tak sihat di tempat kejadian tersebut tetapi ada juga saya beri uh, assess standby Antibiotik yang belum dibancuh ya untuk kanak-kanak uh, yang ada risiko untuk dapatkan dapat dapat jangkitan yang kuat ya seperti mereka yang sentiasa dapat jangkitan tonsil dan juga jika mereka demam mereka selalu dapat febrile atau sawan. Jadi kadang-kadang saya bagi antibodi yang belum dibancuh dan saya nasihatkan kepada parent jika demam dia berterusan dan agak kuat boleh berjumpa doktor yang berdekatan kalau ada. Jika kalau tak ada kita boleh bagi antibodi dulu dan kemudian tengok macam mana progres dia. Kalau dia bertambah teruk dan terpaksa lah berjumpa dengan doktor yang berdekatan itu juga jika uh, kita ada kontak number uh, atau uh, boleh kontak dengan doktor-doktor uh, yang anak-anak kita biasa jumpa maka kita boleh kontak doktor yang berkenaan semasa kita bercuti untuk mendapatkan nasihat ya di klinik Pakai kanak-kanak Dosa Saifon ni kita sentiasa menerima boleh menerima terbuka menerima panggilan-panggilan uh, telefon semasa waktu klinik atau WhatsApp waktu klinik <tuh> dan juga di luar waktu klinik para ibu-bapa boleh uh, bertanya kepada saya melalui Facebook Pakar kakak kanak Dr. Saiful jika ada masalah kesihatan anak-anak mereka. <tuh> Jadi, setakat itu sajalah topik kita uh, pada hari ini. Saya ucapkan sekali lagi selamat menyambut tahun baru. Uh, selamat bercuti. Happy holiday. Take care. Stay safe. Happy parenting. I see you in the next video. Terima kasih.